Kampung pisang berbuah dua kali. Saksikan kampung pisang berbuah dua kali. Sentuhan terakhir seniman terulung Mamat Khalid disempurnakan oleh Amin Khalid di Astro First bermula 3 Mac 2022. Filem komedi seram ini mengekalkan tunggak utama dalam meneraju watak sebagai penduduk kampung pisang seperti Kazar Saisi, Bel Nasri, Aziz M. Osman, Matt London, Dewa Sapri dan ramai lagi.